Bersua di Malaysia petang ini 28 September 2021 bersama dengan saya Irfan Faruqi dan rakan penyampai. Saya dia Muhammad Jais. Baik Irfan, semalam baru saya selesai Perdana Menteri uh, membentangkan berkenaan dengan rancangan Malaysia ke-12 dan kita telah pun juga mendapat pelbagai reaksi bukan sahaja daripada pakar-pakar ekonomi malah juga daripada rakyat biasa dan ada banyak isu yang diketengahkan dalam memastikan bahawa rancangan Malaysia ke-12 ini dapat dicapai pada 2025 nanti Irfan. Ya dan hari ini antara isu yang dibangkitkan ialah isu kemiskinan apabila yang berhormat Datuk Seri Najib Razak membangkitkan soal apakah strategi-strategi lain yang boleh dibangkitkan dan dicadangkan kepada kerajaan untuk membasmi kemiskinan yang mana sebahagian besar yang disebut di dalam uh, rancangan Malaysia ke-12 yang dibentangkan semalam. Dan untuk itu kita bawakan uh, tetamu khas untuk kita membincangkan berkenaan dengan Uh, isu kemiskinan ini kita ada Datuk Zainal Abidin Sakom yang merupakan pengerusi Yayasan Basmi Kemiskinan. Apa khabar Datuk? Alhamdulillah baik. Terima kasih banyak. Baik ya, Datuk. datuk. Kalau kita lihat. Um, isu berkenaan kemiskinan ini adalah salah satu isu yang sering dititik beratkan khususnya dari bagi pihak kerajaan dan dalam memastikan bahawa isu ini dapat dibasmi dalam rancangan Malaysia ke-12 ini melalui sasaran yang telah pun diumumkan semalam adakah Datuk melihat bahawa perkara itu adalah cukup realistik atau perlu lagi penambahbaikan bagi memastikan isu ini tidak akan menjadi satu isu yang besar di masa hadapan? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apabila Perdana Menteri eh mengungkapkan perkara membasmi kemiskinan ini sebagai satu tajuk yang besar ya. Maka Yayasan Basmi Kemiskinan, warga Yayasan Basmi Kemiskinan rasa amat tertarik untuk menyertai forum ini. Adik keranakan ialah di samping di samping bercakap berkaitan dengan uh, basmi kemiskinan a uh, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri juga menyebutkan juga uh, bagaimanakah uh, a perkara-perkara ini akan dilaksanakan olehnya secara agak detail juga dan uh, penambahan baik penambah baiknya yang kita a uh, nak diberikan ialah kita melihat bahawa uh, bidang uh, kemiskinan, uh, ni kemiskinan ini uh, dia pertama sekali uh, kemiskinan yang yang punca dia punca dia ialah sikap tu uh, ini ini masalah yang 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 penting kita selesaikan dulu masalah sikap yang kedua uh, masalah uh, bagaimana kita nak menguruskan uh, menguruskan Uh, agenda itu supaya ia benar-benar uh, menjadi agenda besar uh, kepada peserta itu sendiri uh, dan oleh oleh kerana perkara-perkara uh, yang sebegini saya berpendapat a uh, uh, punca ataupun pokok kepada persoalan ini telah diungkapkan sendiri oleh pucuk pimpinan uh, negara yang baru maka saya ucapkan tahniah dan ihsan basmi kemiskinan menganggap ini satu uh, nikmat yang besar kepada uh, negara kita insyaAllah. Datuk kalau begitu betul. kalau kita betul. boleh letakkan betul. satu penanda aras di dimanakah uh, seharusnya agenda kemiskinan ini diperjuangkan kerana daripada laporan yang kita ada dalam laporan, uh, rancangan Malaysia ke-12 ada enam bidang keutamaan termasuk menangani kemiskinan dan daripada jumlah tersebut ada tiga hala tujuh iaitu menangani kemiskinan dan membangun masyarakat inklusif dengan memberi sokongan kepada M40 bagi mewujudkan masyarakat yang saksama dan strategi ialah adalah meningkatkan pendapatan isi rumah miskin dan memperbaiki kehidupan miskin bandar. Kekurangan kita Datuk lah RMK ke-11 ialah dia meningkatkan pendapatan tetapi jurang kemiskinan semakin meluas. Jadi bagaimana Betul. kita berhadapan dengan cabaran Datuk? Uh, pertama sekali sebab kepada penambahan uh, apa nama jum, jumlah orang miskin ni ialah kerana kerajaan telah membuat suatu uh, garis panduan baru mengenai PGK ni uh, panduan garis kemiskinan PGK ni kalau dulu ya yeah, kalau dulu uh, garis panduan kemiskinan ni ialah eh uh, uh, 1100 saja tapi sekarang ini 2,208 itu dianggap miskin. 2,208 dianggap miskin. Dan oleh kerana uh, dinaikkan apa nama PGK ni, maka otomatik seluruh mereka yang kita bagi gaji minimum 1,200 tu, mereka dah termasuk dalam kumpulan rakyat termiskin. Jadi bagaimana permasalahan ini nak diselesaikan? Tentulah Ah uh, tentulah kebarangkalian menaikkan gaji menaikkan gaji minimum akan pun tidak akan sampai juga ke situ. Ah ha, sebab 2208 ringgit itu ialah uh, PGK yang telah ditetapkan maka kita melihat bahawa ini adalah satu punca kenapa jumlah orang miskin itu dinyatakan bertambah. Kalau di zaman Datuk Najib dulu dia letak 3000 lagi tinggi daripada ini sekarang. Jadi kita berpendapat itu punca pertama kenapa orang miskin itu bertambah. Kedua nya, COVID. COVID-19 ini memang betul-betul memberi ujian besarlah kepada rakyat Malaysia. Di mana yang kena buang kerja, yang dibagi gaji separuh, yang dibagi gaji 70%, 70% yang dibagi gaji hari, ini berjalan terlalu panjang ya yes, terlalu panjang lama sangat hal-hal yang begini tak dapat diselesaikan maka ini telah mengakibatkan banyak syarikat-syarikat tutup bila syarikat itu tutup maka kesannya pekerja-pekerja mereka yang gajinya uh, di bawah minimum tadi akan hilang pekerjaan langsung uh, dan ini perlu ditangani secara uh, bijaksana sungguhlah Baik Datuk kalau kita lihat kita disebabkan oleh um, pandemik COVID-19 ni kita dapat saksikan bagaimana golongan yang dahulunya dikategorikan sebagai M40 berubah kepada B40 dan ini pastinya merupakan satu cabaran yang lagi besar untuk kerajaan. Apakah strategi yang paling penting perlu dititik beratkan oleh kerajaan dalam menangani isu kemiskinan ini Datuk? Ah, ha, ini satu perkara yang menarik. Yang B yang M40 turun ke B40. Dan uh, kita nak YBK beranggapan, YBK memberi hujahan bahawa uh, kumpulan M40 ni adalah kumpulan yang dulunya mereka jadi M40 tu terutamanya dalam kalangan usahawan-usahawan ni mereka ini adalah orang yang mampu berdikari. Orang-orang ini mampu berdikari. Dan dia menjayakan usaha sampai pendapatannya M40 tu ialah secara kadang-kadang uh, tidak berapa dibantu pun oleh mana-mana pihak. Mereka ini memang orang yang gigih. Bermotivasi. Jadi untuk maksud tersebut, uh, saya amat yakin dan percaya M40 ini cepat akan berubah. Tapi memerlukan sokongan dan dokongan daripada pihak kerajaan berkaitan dengan, uh, misalnya pinjaman keuangan kepada mereka memulihkan kerja mereka, kemudahan-kemudahan lain yang diberikan dan sebagainya. Ini uh, kerana mereka ini adalah kumpulan-kumpulan uh, yang bukan yang B40 tadi. B40 ni sikap mereka kena dibetulkan dan sebagainya. Tapi yang M40 ni saya cukup yakin. Mereka dipantas. Mereka sekarang sedang melihat saja mana ruang nak masuk untuk menentukan mereka kembali semula mendapat pendapatan yang tinggi sebegitu. Ya. Untuk mereka yang M40 ni peluangnya sangat luas kan kita ada digitalisasi yeah. kita ada peluang peniagaans dalam talian dan kalau kita berikan fokus kepada golongan B40 yang Datuk sebut sebagai sukar ya untuk kita merubah sikap mereka dan kalau ikut laporan daripada RMK 12 yang Datuk 10 kawasan paling miskin di Malaysia lapan di Sabah satu di Sarawak di Pusa dan satu di uh, Lojing dan untuk mereka ini saya yakin ada strategi yang lebih sesuai kepada mereka dan kita sebut sebentar tadi sebelum kita ke udara Datuk pertanian itu kata kuncinya. Yeah. Mungkin Datuk yeah. boleh kongsikan bagaimana pertanian ini boleh bantu mereka keluar daripada kemiskinan tegak. Oleh kerana pertanian ini dekat sangat dengan hati rakyat jelata negara kita dan memang daripada dulu lagi mereka berpadi huma, berpadi huma. Mereka menebang hutan untuk menanam padi bukit yang dipanggilkan tu. Kemudian menuai, men menumbuk, mengerik, menumbuk padi sehinggalah padi itu dapat dimakan. Bermakna kumpulan-kumpulan uh, yang yang disebut kata di 10 kawasan ya di Sabah dan sebagainya itu mereka ini memang mereka memang petani mereka memang petani maka kita berharap YBK telah pun membuat tiga kali projek uh, apa nama ni pilot projek kita uh, berkaitan dengan misalnya yang popular sekarang ialah fertigasi uh, chili chili merah sekarang kita buat kita dah buat tiga kali dan uh, cuma kerajaan nak dia bagi tahu modalnya agak besar modalnya agak besar tapi dalam dua musim modal yang besar tadi dah dapat di uh, dapat uh, pulangan balik semula jadi kalau boleh ya dibawa di bawah Kementerian Pertanian uh, di bawah uh, kalau dulunya kita JKK ya eh, majlis-majlis apa di kampung-kampung ketua-ketua kampung dan sebagainya ini, mewujudkan suatu pendekatan baru revolusi pertanian betul-betul. Supaya pertanian itu bukan cakap-cakap. Pertanian itu bukan macam kita dulu. Kita kata tanam pisang, tanam pisang, tanam pisang. Lepas mereka tanam pisang, pisang itu tak boleh dijual. Ini tak boleh. Kerajaan kena mewujudkan GLC-nya sendiri. GLC-nya sendiri untuk menguruskan soal-soal yang berkaitan dengan market dan sebagainya. Kenapa misalnya ikan di di jeti Uh, RM1 RM2 saja tapi sampai ke Kuala Lumpur RM18. Kenapa jadi macam ini? Hal-hal yang macam ini mesti ditangani oleh kerajaan dengan tegas betul-betul. Saya berpendapat bidang pertanian YBK sendiri sedang melaksanakan itu sekarang. Sekarang ni kita kita uh, tanam cili dan insya-Allah minggu depan 600 kilo sehari akan dipetik. Uh, dan uh, ini memang memberi pendapatan yang baik. Dan kita kelompok-kelompokkan orang miskin tu, 10 orang, 10 orang, 10 orang, satu program. Dan uh, apa nama dikepanggil, melaksanakan kerjanya pula seronok. Uh, dan uh, dia ada sa satu, satu pendekatan baru dalam pertanian yang kita boleh buat relax-relax tetapi kita dapat pendapatan besar. Hmm. Baik Datuk, kalau kita lihat pertanian ini adalah salah satu sektor yang kiranya mampan kerana hasil daripada pertanian itu akan menjadi makanan dan makanan adalah sesuatu benda yang sentiasa diperlukan. Tetapi dalam kita memulakan sesuatu sektor itu pastinya kita memerlukan dana kewangan. Dan kerajaan juga sebelum ini semasa kita berdepan dengan tempoh pandemik ada banyak memberi bantuan khususnya kepada golongan-golongan miskin ini untuk meneruskan kehidupan mereka dan juga untuk mencari hala tuju baru dari segi pendapatan mereka. Namun wujud pula isu lain iaitu apabila wujudnya karenah birokrasi dalam penyampaian bantuan tersebut. Pendapat Datuk berkenaan perkara ini. Yayasan Basmi Kemiskinan ni wujud kerana birokrasilah. Bila kita jumpa rumah tu, dia kata tiga tahun dah mohon untuk bina rumah ni. Pada waktu itu, saya menjadi setiap sepolitik kepada Menteri Besar Selangor. Maka Menteri Besar Selangor pada waktu itu kata susah ni birokrasi ni, menyusahkan rakyat. Maka kata kita wujudkan yayasan. Yayasan jumpa aja rumah miskin, Esoknya kita panggil orang kampung runtuhkan, lusa kita bina balik semula rumah-rumah tersebut. Pada waktu itu, itu tahun 91. Birokrasi ni menyusahkan kita. Dan sekarang ini pun birokrasi ni masih lagi menyulitkan kita dengan borangnya, dengan uh, uh, nak cari nak cari uh, tok Mulu, ketua kampungnya, kadang-kadang susah payah. Ini semua sebenarnya uh, menyebabkan kerajaan yang membuat dasar macam-macam tu dianya tak berjaya sampai ke bawah. Jadi oleh kerana itu, birokrasi ini mesti jadi perkara utama yang mesti diselesaikan oleh kerajaan ini. Mesti ada mesti adanya budi bicara kepada semua mereka yang melaksanakan tugasan yang di bawah. Ya, Datuk, untuk kita simpulkan perbincangan kita hari ini, bukan sahaja RMK 12 tapi juga belanjawan 2022 akan dibentangkan tidak lama lagi. Untuk merangkumkan kita punya perbincangan, mungkin Datuk boleh uh, simpulkan apakah bentuk bantuan yang inovatif baru yang mesti ada dalam belanjawan 2022 supaya kita boleh sama-sama jayakan program membasmi kemiskinan tegar, Datuk, silakan. Semua orang menunggu duit. Semua orang menunggu duit tetapi duit yang kita bagi itu kalau tidak dengan perancangan yang baik dengan tidak memberi panduan-panduan bagaimana duit itu nak digunakan dan dengan uh, sekadar memasukkan dalam akaun uh, lepas itu uh, mereka menggunakan secara bijaksana mereka sendiri saja selama itu kita tak dapat menyelesaikan masalah ke kemiskinan ini pembasmian kemiskinan ini dia bukan sahaja bantuan duit dia bantuan pelajar apa nama pengalaman. Dia juga mesti menentukan supaya bila dia membuat sesuatu perniagaan itu ada penyata kira-kira dia. Berapa dia beli barang, berapa dia jual. Dan kalau hujan kan macam mana. Ini semua nak dibuat. Sebab itu YBK banyak sukarelawan. Sukarelawan kita kalau orang tu sukarelawan tu orang accountant maka dia jadi penasihat kepada buku ledger kepada peniaga-peniaga ni. Ini semua dah kita buat lama dah. Dan insya Allah ini boleh menjayakan usaha-usaha kita. Sebab itu kita rasa kita berharap sangat supaya kerajaan ada program. Bukan sekadar nak cari populariti kita bagi je duit. Tetapi duit ni berapa banyak pun kita bagi dia akan habis. Tetap aja akan habis. Tetapi berkesan atau tidak dengan hajat dan cita-cita kerana, kerana kita kata nak membasmi kemiskinan nak padamkan kemiskinan. Tetapi Saidina Omar bin Abdul Aziz pernah menjayakan kerja basmi kemiskinan di zamannya dulu sehingga nak bayar zakat tak ada jumpa orang miskin dan orang dalam negeri itu tidak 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 mahu tak ada yang mengaku bahawa dia miskin untuk menerima zakat tersebut. Ini pernah berlaku, pernah terjadi. Jadi artinya bukan perkara mustahil untuk dilaksanakan. Cuma memerlukan komitmenlah. Baik, terima kasih baik, banyak baik, Datuk baik, Zainal Abidin Sakong Pengerusi Yayasan baik, Basmi baik. Kemiskinan bersama kita di Malaysia petang ini untuk berikan perspektif berkenaan RMK12 dalam aspek membasmi miskin tegar 2025. Terima kasih Datuk bersama dengan kami. Sama-sama, sama-sama. Ya, itu dia dah tadi sebenarnya tadi. Itu sebahagian daripada apa yang disebut di Perdana Menteri bahawa RMK ke-12 ini tidak akan berjaya kecuali jika semua pihak memainkan peranan termasuklah mereka daripada pada badan bukan kerajaan betul dan apa yang kita harapkan adalah sebenarnya agar rancangan-rancangan ini dapat dicapai itu yang paling penting bukan sekadar retorik perbincangan saja namun apa saja strategi yang kita mahukan itu pastinya mesti boleh dicapai Irfan. Baik, yeah. kita teruskan saja dengan perkembangan uh, isu semasa yang berlaku di Malaysia pada hari ini dan kita mulakan dengan jumlah kes baharu COVID-19 dicatatkan setakat hari ini yang mana menunjukkan sedikit peningkatan berbanding semalam apabila hari ini sebanyak 11332 kes baharu yang dicatatkan di Malaysia dengan empat negeri mencatatkan penambahan kes di atas jumlah 1000 iaitu di Selangor dengan 1231 kes Sarawak pula dengan 2358 yang tertinggi di Malaysia untuk tambahan kes harian baharu Johor dengan 1319 kes manakala di Kelantan dengan 1088 kes dan secara keseluruhannya kini kes Covid-19 yang dicatatkan di Malaysia mencecah 2,220,526 juta kes Ya manakala COVID-19 di peringkat antarabangsa pula sudah pun melepasi 233 juta kes COVID-19 melibatkan 4.77 juta kematian dan 209.857 mereka yang sudah pun disahkan sembuh dan ketika ini kita berada di paras 98. 100 daripada seluruh mereka yang jangkiti Covid-19 pulih manakala daripada sudut uh, ranking dunia masih lagi dahulu oleh Amerika Syarikat diikuti di India, Brazil dan United Kingdom untuk jumlah kes Covid-19 di negara masing-masing manakala Malaysia berada di tahap ke-20 uh, lebih uh, baik berbanding dengan negara-negara yang lain khususnya Thailand yang mana sebahagian daripada negara yang punya kes COVID-19 tertinggi di uh, rantau uh, Asia Tenggara. Baik, untuk laporan vaksin pula setakat semalam sebanyak 323,335 dos vaksin telah diberikan yang mana ia terdiri daripada 172,388 yang menerima dos pertama dan 150,947 yang telah pun menerima dos lengkap. Dan secara keseluruhannya di Malaysia ini, Lembah Kelang mencatatkan populasi dewasa yang paling tinggi telah mendapat um, vaksinasi lengkap itu sebanyak 84.4% dan sebelum ini Perdana Menteri ada mengumumkan apabila kita uh, capai 90% secara keseluruhan di Malaysia ini maka aktiviti-aktiviti lain juga akan dibenarkan contohnya seperti Berlintas Negeri. Namun ketika ini juga kita saksikan Bagaimana masih lagi terdapat negeri-negeri yang menunjukkan dos uh, lengkap yang agak rendah peratusannya seperti di Sabah yang hanya 59.1% sahaja yang sudah lengkap uh, menerima vaksin. Namun secara keseluruhannya di Malaysia ketika ini sekurang-kurangnya telah menerima satu dos adalah sebanyak 93.8%. Jadi itu adalah satu-satu nombor yang cukup baik namun kita perlu teruskan juga program vaksinasi ini untuk mencapai apa yang kita mahukan iaitu bukan saja dapat kembali kepada kehidupan sebelum ini tetapi kita cuba hidup dengan covid-19 dengan lebih berhati-hati. Ya, kerana itu pecutan akhir untuk mereka yang belum lagi mendapatkan dos kedua dimaklumkan berkenaan dengan pusat pemberian vaksin AstraZeneca di Lembah Kelang hmm. akan ditutup uh, selepas 3 Oktober. Oleh yang demikian bagi mereka yang terlepas temu janji dos kedua dibenarkan untuk walk-in ke mana-mana PPV yang sama ketika dos pertama mereka. Ini makluman daripada jawatan kuasa khas jaminan akses bekalan vaksin JKJAV dalam kenyataan di Twitternya pada hari ini. Dan pada 24 September yang lalu, Menteri Kesihatan yang berhormat Khair Jamaluddin turut maklumkan selemasa dua dos kedua untuk vaksin AstraZeneca akan dipendekkan dari sembilan minggu kepada enam minggu sahaja bermula 1 Oktober ini. Katanya ini sebagai usaha untuk memudahkan penerima dos vaksin AstraZeneca yang rata-ratanya perlu menunggu lebih lama. Uh, saya tak uh, dia dah, dah, dah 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 lengkap ke vaksinnya? Ya, saya penerima vaksin AstraZeneca dan saya sudah lengkap. Alhamdulillah. Dah <laughs> boleh makan di kedai? Dah boleh makan di kedai. Okey, ya, itu settle lah tu. <laughs> satu-satu yang flex tetapi sedikit yang kita perlu kongsikan juga kita sudah hampir memasuki 2 tahun berdepan dengan pandemik Covid-19 dan meskipun kita tahu bahawa kes pertama pada 31 Disember 2019 itu uh, berlaku di Wuhan tetapi sehingga kini masih tidak ada lagi uh, satu jaminan dari manakah asal usulnya virus uh, Covid-19 ini oleh itu uh, Pertubuhan Kesihatan Sedunia ataupun WHO akan memulakan siasatan baharu berhubung asal usul Covid-19 ini dan menyasat adakah betul bahawa COVID-19 ini berasal daripada sebuah makmal di Wuhan dan memetik laporan daripada Wall Street Journal. Pasukan penyiasat merangkumi pakar dari keselamatan bio, keselamatan makmal dan genetik akan menyiasat bagaimana virus tersebut menular ke manusia. Dengan pasukan 20 pakar saintis itu juga akan melibatkan pakar penyakit bawaan haiwan dan mereka juga akan mengkaji sama ada coronavirus ini bocor dari makmal di Wuhan pada akhir tahun 2019 dan sebelum ini juga kerajaan China dengan tegas telah pun menafikan dakwaan kebocoran makmal di Wuhan itu dan menggesa WHO untuk menyiasat kemungkinan jika virus itu berasal dari negara lain. Ya, yeah. dan beralih kepada berita perkembangan di Dewan Rakyat hari ini antara soalan yang dijawab ialah soalan ke yang diajukan oleh yang berhormat Kepung daripada Pakatan Harapan YB Lim Lim Lip Eng yang, menya, yang bertanyakan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri berkenaan dengan angka mereka yang gulung tikar khusus daripada kalangan syarikat-syarikat kecil uh, dimaklumkan lebih daripada 10,000 individu bankrap uh, sejak COVID-19 melanda dan mana Selangor merekodkan individu paling ramai direkodkan bankrap iaitu 2,555 orang. Perdana Menteri berkata kerajaan tidak ketika ini mempunyai sebarang bantuan khusus untuk peniaga yang menamatkan perniagaan dan gulung tikar. Sebaliknya mengambil pendekatan bantuan dan insentif yang menyokong kelangsungan perniagaan mereka. Antara program-program yang disediakan termasuklah geran khas prihatin, program subsidi upah, pengecualian levy HRDF, moratorium, pembayaran balik pinjaman, skim kredit mikro dan untuk bantuan individu ialah allow mencari pekerjaan, bantuan kehilangan pendapatan, program peningkatan kemahiran semula BPN, BPR, moratorium Kemudahan pengeluaran KWSP dan bantuan khas COVID-19 mm -hmm. Dan masih lagi berkenaan dengan uh update daripada parlimen hari ini kementerian kesihatan telah mengumumkan satu perkara yang saya kira cukup baik buat petugas kesihatan yang mana sebanyak 1300 tempat disediakan tahun ini bagi tajaan hadiah latihan persekutuan ataupun HLP untuk pegawai perubatan melanjutkan pengajian dalam program sarjana kepakaran ini adalah untuk menggalakkan lebih ramai lagi doktor-doktor kita ini menjadi doktor pakar di Malaysia dan Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali berkata pegawai perubatan juga boleh mengikuti pengajian kepakaran melalui program latihan kepakaran Parallel Pathway. Katanya melalui program itu seramai 189 pegawai perubatan berjaya menjadi pakar perubatan pada tahun lalu berbanding hanya 98 orang pada 2011 dan dalam pada itu juga Kementerian Kesihatan turut melantik semula secara kontrak pegawai perubatan pakar warga negara yang bersara wajib untuk berkhidmat selain mendapatkan perkhidmatan kepakaran daripada pihak swasta menerusi penyampaian perkhidmatan dan penyumber luaran. Dan ini adalah penting kerana kita bukan sahaja berdepan dengan pandemik COVID-19 malah kita juga ada mereka yang datang ke hospital mendapatkan rawatan untuk penyakit-penyakit yang lain juga. Jadi dengan menambah lagi kebanyak banyak kepakaran di Malaysia pastinya kita punya sistem kesihatan akan menjadi lebih baik di masa hadapan. Ya, yeah. uh, itu sahaja laporan yang kita boleh kongsikan untuk Malaysia petang ini, hari ini uh, yang mana kalau kita rangkumkan semuanya agenda-agenda utama yang disebutkan dalam RMK ke-12 soal kesihatan, soal kemiskinan, soal perniagaan dan soal mencipta kekayaan bagi mereka yang terjejas akibat COVID-19. Dan kita simpulkan Betul. bahawa ini merupakan agenda yang berterusan dan kita kena sama-sama ambil peluang untuk bersama-sama kerajaan menjayakan agenda ini dia. Ya, sama-sama kita mainkan peranan. Baik, sekian saja Malaysia Petang ini edisi hari ini. Saya Diyah Muhammad Jaiz. Saya Irfan Faruqi. Sampai besok lagi.